Nabella, welcome to my channel. Hari ni saya nak buat Shopee haul. So, macam biasa, let's get started. Jangan lupa subscribe my channel ya. Okay, saya ada beli bag-bag dekat Shopee. Harga dia semua below RM15 dan semua dia punya design adalah channel inspired. So, dekat sini saya ada beli 3 bag. Warna kuning, hitam dengan warna merah. Dan semua ni each bag semuanya RM15 ke bawah. Okey, saya akan start dengan bag warna merah ni dulu. Bag ni harga dia cuma RM9 dan semua bag ni adalah bag yang baru, okey. Saya pun terkejut tau sebab saya nak buat macam Shopee haul. Saya cari macam nak beli bag lah. Beli bag apa tu kan, channel punya channel inspired macam tu lah, dia punya tema. So sekali saya check kan, wow, murahnya RM9 je, macam yang mesti kena beli ni. Saya beli semua ni dekat kedai ni, apa, Fuyin ke nama dia, Fuyin 88. Kalau awak nak bag ni, kat mana dia punya link saya boleh share dekat bawah nanti. Okay, so memang harga dia memang RM9. Ni ada dia. Nampak tak? Memang RM9 je harga bag ni. So, saya belum buka lagi. Kita tengok. Okay, dia punya kain kan, jenis tweed. Memang channel memang dia punya apa, dia punya bag, dia punya baju memang banyak guna kain tweed, jenis tweed tau. So, bag ni yang macam kecil sikit untuk letak handphone, ambil duit muat kot. So, ni bahagian depan dia macam ada terosak sikit. Mungkin apa tu kot, macam delivery. Sebab saya tengok dekat dia punya plastik pun macam ada koyak. Tu lah, mungkin terkena lah. Kita tengok kat dalam dia. Dalam dia kain. Tapi kain dia memang macam cantik. Lepas tu ada strap panjang. Macam tu, dalam dia kosong lah. Macam boleh muat boleh muat handphone. Macam bagus kan. Dan dia punya tepi pun okey juga. Dan strap dia jenis yang apa tu, yang berkilat punya, macam yang tak cepat karat tu. So overall macam RM9 macam murah gila kot kan. Sekejap lagi saya akan try. Saya akan tunjuk kat awak dia punya panjang ni. And then second bag ini memang betul-betul macam bag Chanel yang apa tu, plastik bag Chanel tu. Tengok ni. Ini harga dia RM15. Ni nah, RM15 je harga dia. So kalau awak perasan kan, bag ni dia sama macam bag Chanel yang ni kan. Cuma kat sini tak adalah logo Chanel. Dan bag Chanel yang original harga dia RM25,000 kalau saya tak silap. So, kita tengok kat dalam. Dia ada bagi strap. Oh. Okay. Dia macam boleh buat dua, nak sling ataupun tali pendek dengan tali panjang. Strap dia pun sama juga, jenis yang apa tu, yang jenis takkan, yang tak mudah berkarat tu. Belakang dia kosong. Dalam dia pun kosong juga.
Tapi untuk RM15 macam murah gila. Tengok ni. RM15 je. And then ni beg yang ketiga. Beg yang ketiga ni unik sikit lah. Sebab kalau dia kuning, saya sengaja beli yang murah pula. Yang kalau kuning ni harga dia RM14.80. Ni ha, RM14.80 je harga dia. Dan tengok depan dia, dia warna gold depan dia. Dan dia punya tali ada macam gold lah. Gold dengan dia punya ada kain. Oh, dalam dia ada zip. Tengok ni. So dalam dia ada zip. Tengok tu ada zip. Dan tali dia jenis tali pendek. Dan kain dia macam okey juga. Yang apa tu, PVC ke nama dia macam tu. Memanglah tiga-tiga ni bukan kulit lah. Kalau yang cenderung betul-betul dia kulit. Tapi untuk RM14.80 murah gila. Tengok ni. Saya beli 3 beg ni cuma RM38.50. Kalau tak percaya. Oh, silap. RM38.05. Ni lah. Sebab dia ada diskaun sekali apa tu. Delivery discount. So dia 3 beg ni cuma RM38.05. Murah gila. Okey, sekarang saya akan buat dia punya. Sekarang saya akan try on this bag. Okey. So, ni yang bag pertama tadi. Bag tweed tu. Nampak tak? Okay. Dia panjang juga. Boleh buat apa tu? Boleh pakai macam ni. Dan actually dia boleh juga buat dia boleh silang jugalah. Of course dia boleh silang kan. Tapi kalau silang macam tak cantik, saya tak berapa suka silang. Kalau buat macam ni cantik kan. Kadang-kadang mungkin boleh ni jugalah. Kasih double dia. So boleh jadi bag. Bag pergi dinner ke, pergi kenduri ke, atau apa, pakai kat sini. Macam ni. RM9 je. Lepas tu bag yang kedua pula, bag hitam tadi. Ni bag nombor 2. Yang apa, Chanel classic bag punya. Macam Chanel classic bag tu. Tengok ni. Ini dia macam panjang sikit kat situ. Lepas tu ini dia memang ada apa tu, 2 lubang tau untuk kita masukkan tali tu supaya dia lebih pendek. So dia boleh macam kita boleh adjust jugalah. Kalau yang ni kan dia ada tali ni. Tali ni dia ada macam yang tadi tu saya kena pusingkan dia. Kalau macam yang ni dia ada boleh adjust kat sini. So kalau nak pendek lagi pun boleh. Kalau nak pendek lagi cuma apa tu je, tukar je dia punya tu. Dan RM5, RM15 macam sangat-sangatlah berbalik. RM15 untuk beg macam ni terlampau berbalik. Saya nak cuba untuk kasih dia pendek pula. Nah, untuk pendek buat macam tu. Dan
Okey, untuk beg macam ni, ni memanglah nampak macam kosong kan. Yelah saya tak letak apa-apa. Kalau letak barang memang lagi nampak dia cantik lah. Dia punya material pun macam okey. Tengok ni. Walaupun lah dia memang bukan kulit, tapi dia punya finishing dia macam agak okey. Untuk RM15, what you expect kan? Tapi ni macam yang sangat-sangat berbaloi. Sekali lagi, sebab dia cakap berbaloi. So memang macam berbaloi sangat. Then the last bag. Tiding! Saya macam paling suka bag ni. Sebabnya saya tak belum ada bag warna kuning. Macam bag ni sesuai lah sangat. Macam nak pergi meeting kan, banyak nak bawa buku notes kan. Bag ni memang sesuai. Lepas tu kalau saya macam nak buat video kat luar, saya kan ada bawa kamera dengan handphone, dengan beg duit. Bag ni memang macam yang boleh full semua. Tapi kalau saya rasa paling sesuai macam kalau nak pergi meeting lah. So tengok ni, bag ni macam ada dekat nipis, tapi dia nampak macam classy sikit. Macam sesuai je untuk jalan-jalan. Saya rasa besok saya akan pakai bag ni pergi kerja. RM14.80. Tapi dia punya kualiti tak macam RM14.80. Tengok ni. Dia punya jenis kain okey. Dan dia punya tali pun nampak berkualiti tau. Nampak macam berbaloi gila lah pakai ni. Dan dia penjahitan pun tak ada putus-putus. Semuanya perfect macam tu. Untuk RM14.80 berbaloi. Okey, kalau awak suka video ni, jangan lupa tekan butang like dan jangan lupa subscribe my channel. Okey, kalau awak suka video macam ni lagi, jangan lupa komen kat bawah. Dan kalau ada apa-apa yang boleh saya perbaiki pun, komen kat bawah. Tapi komen yang baik-baik je tau. Okey, thanks for watching. Bye. Cantik tak? Jangan lupa subscribe my channel ya.